Baik, pelantikan ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Kelantan akan ditentukan dalam tempoh masa terdekat selepas senarai nama diperkenankan oleh pemangku Raja Kelantan. Ini laporannya. Menteri Besar Kelantan Dato' Ahmad Yaakob berkata, secara rasmi beliau menjadi Menteri Besar Kelantan buat penggal kedua selepas diperkenankan Tunku Muhammad Faiz Petra. Dan pada hari ini, saya telah pun dianugerah watikah oleh Yang Maha Mulia Pemangku Raja sebagai watikah untuk melayakkan kerajaan ini diurni, ditubuh dan ditalbih. Dan saya juga telah diberi ataupun telah diberi mendapat keizinan daripada Yang Maha Mulia Pemangku Raja sebagai Menteri Besar. Satu tarikh yang terbaik daripada Yang Maha Mulia Pemangku Raja untuk kita mengemukakan nama-nama Timbalan Menteri Besar dan ahli-ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri kepada kewahduli ataupun kepada Yang Maha Mulia Pemangku Raja untuk mendapat keizinan dan akan mengadakan majlis akad sumpah dalam jangka masa beberapa hari lagi. Katanya kemenangan PAS Kelantan bagi penggal ketujuh merupakan sokongan rakyat Kelantan yang tidak berbelah berbagi terhadap perjuangan PAS membawa Islam.